뭘 먹고 할 일은 아니지. 아. Malam tak tengok kan? Hujan lebat malam. Malas nak ke bawah. Kenapa? Oh. Bahong bang eh. Ah. Panjang eh. Alhamdulillah. Wow, itu bang eh. Ah. Angkut sikit pun. Masih kuat lagi dah eh. Bibi bawang ni liat. Okey. Kilo 3, kilo 4 ada ni eh. Alhamdulillah bang eh. Ketih rah. Bawang yang pertama. Ah. Wahai gelap dah kau hari dah eh. Wahai. Minta. Minta-minta jangan hujan dulu lah eh. Nak buat les memang tak ada lah ni. Alam. Antai ke hujan ni. Ha. Tengok kawan. Pada mudahan hari ni jangan lah eh. Aduh, hari dah kena hujan. Tahu lah. Dia lagi tidak ni eh. Rawai ni rawai tinggal ni semalam ni bang. Kalau bawah ni tak payah tengok lah eh. Pom-pom tak ada ikan. Dia tidak tahu ni. Eh. Tak ada ikan bang lepas ni. Rasa tak ada ikan. Tidak. Kita turun ke bawah lagi eh. Bawah ni ada lagi dua teh ni. Kena tahu ada yang berikan ni. Rezeki. Alright. Tak apa hari dah gelap dah ni dah eh. Atas kita ni. Haa. Ini. Tutup ni bapak hujan.
nampak kelibat patin ni. Hai brother. Kamu nampak awak ni. Ada pula. Patin. Kamu tak nampak. Alhamdulillah. Ada bang eh. Awak okay. Patin eh. Okey, hantar eh. Teh, korek pula ekor eh. Alhamdulillah, dah ada 3 ekor dah. Spesies dia eh. Air masuk ni. Tutup dulu bang eh. Jaring kita ada lagi satu udang eh. Jaring bawah ni tak ada udang tadi eh. Kita tak ada buat rakaman bang eh. Terus-terusnya. Okey, mantap eh. Alhamdulillah ada seekor. Alright. Udang lagi eh. Jaring dan lagi dua teh ini nak pasang. Aduh. Baik. Okey. Alhamdulillah eh. Allah kita ni banyak bang eh. Bandang ni. Rek eh. Itu. Lung tu. Yang di belakang tak jongkit. Bagau di sini. Nak bagau apa? Kena kau ni. Hai, dili bang eh.
Em vừa là cạnh ra gầy bằng ấy. Hồ đi hở ấy. Bê, ra gầy. Đại nông ngồi đây là bạc về mà đại đứa à. Bánh nhu đi ấy. Thôi tôi ngồi. Thật chết nhu rồi, bánh nhu đi. Bánh nhu ai, ai tao hò, bánh nhu. ตัวละอีเตอร์อีสอบไปเลยเดี๋ยวอ่าอะไรดูดูดูไหมเออดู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 ด
rẹt ấy. Phù. Ôi, đi lì bằng ấy. Kệ cho bên. À. Ôi dạ, bằng ấy. Ê, có rẹt. Phù. Phù. Ôi, bằng ấy. Bố gửi áo bò. Áo bò, đi được con ba lì. Đi không ngày đi lì nhé. Phù. Thần tạ bằng ấy. Hả. Có bộ nên mới là gì ấy. À. Phù. À đồ. Ok, ở rẻ. Ở về, giờ ghen cái từ ấy. Là tôi lê bố cọ ra. À. Ở bệ, à xe, à ghi ní ấy. À đồ. Bóng xe cô. Cả lời xe cô. Phá tên xe cô. Kèn bán đằng xe cổ bằng ấy. Phải ế cổ ý kèn ấy. À. Ở đây. Hujan bang eh. Ditutup lagi hujan. Rencun bang eh. Mantap. Adek. Ai, ini bang eh. Adek.